Tahukah anda terdapat pelbagai teknologi keuangan digital yang ditawarkan ketika ini dalam membantu golongan sasar di Malaysia? Nak tahu tak macam mana Kak Jah, Raj dan Aseng dapat akses kepada semua perkhidmatan ini dengan mudah? Memperkenalkan e-Berkat Marketplace, satu inisiatif dari Malaysia Digital Economic Corporation MDEC, merupakan satu platform tunggal bagi komuniti B40 dan pengusaha kecil dan sederhana mikro untuk mengakses perkhidmatan teknologi kewangan digital seperti pembiayaan kewangan mikro, insurans mikro dan pelaburan mikro. Usaha murni ini merupakan kolaborasi bersama syarikat-syarikat teknologi kewangan fintech dalam menyediakan satu platform alternatif yang mampu milik dan mudah diakses. Nantikan juga promosi dan tawaran hebat di e-Berkat Marketplace. Anda berminat? Apa yang ditunggu lagi tu? Jadilah macam Kak Jah, Raj dan Aseng. Layari eberkat.com.my untuk perkhidmatan kewangan digital anda. Boleh online aja, semuanya di hujung jari.